masuk ano. Oke, tengah ambil kampo. Ini. Sini, kau ni. Mari sini dulu. Thank you.
nampak lagu. Nampak ni tinggi. Ambil, cepat ambil. Naik. Duduk kursi. Dia pakai pensel ni. Ya ni brush. Nanti kamu out dulu. Ya, dia keluar dulu. Hello, kenapa kamu tak pilih tu dulu, batang dulu baru pilih warna. Nanti sekejap. Warna apa? Warna sikit lagi. Okey, okey. Ni sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Okey, sikit lagi, okey. Sikit lagi. Okey, finish. Finish. Sami. Okay.